We're already in the next ring. Good. Open. Sini dorang ah. Red sama GP kali. Eh bukan GP mati ya. Open ah. Kamu push ah. Oh, wait. Dale. Oh, seorang kat sini. Dia anu market je. Well, freeze. Eh, freeze ke tu? Oh, bukan Octane. Macam budak ni. Kamu push kah? Ah. Dia mesti 200. Ih, sampai. Oh, eh, sampai. Sampai. Nice. Nasib baik you buka totem dari payah. Tak mampus, eh. Itulah, push. Push saja.